Okay, untuk minggu ni kita ada guest player Tajol. Okay, minggu ni kita nak main game teka-teki, which is kita nak tanya soalan yang orang cakap tricky. So, siapa dapat jawab dia power eh. Okay, korang dah ready? Boleh nampak tapi tak boleh pegang. Tapi kita semua perlukan benda ni. Apa dia? Saya. Come on, come on. Okay, go one. Apa dia? Cinta. Benda ni korang tiap-tiap hari gunalah. Haa. Ke korang nak clue? Bulan-bulan kita kena bayar untuk benda ni. Dia tak ada perkataan bill. Tapi benda ni ada bill. Haa. Apa dia? Haa, credit card. Credit card boleh pegang. Haa, give up. Tak tahu. Okay. Air lah. Air boleh pegang lah. Air boleh pegang apa ni? Air macam... Elah, mana boleh pegang air? Pegang air, Wan. Kau pegang air? Itu pegang botol. Wan, tuang kat tangan kau. Manusia ni gunting rambut tiap-tiap hari. Tapi rambutnya tetap ada juga. Siapakah dia? Manusia lah. Bukan gunting rambut. Haa, betul. Bisa betul lah. Tukang gunting rambut lah korang. Tukang gunting rambut. Haa. Baru nak cakap rambut tadi, tak sempat. Masa itu berharga. Tapi ada satu masa yang tidak dimahukan orang ramai. Apa dia? Masalah. Yes, betul. Baru nak cakap. Mana boleh begini? Bagilah masa satu. Dah. Dia punya teka-teki tu macam template tu. Aku masuk je soalan terus dah. Okey dah keluar. Dalam banyak-banyak buah, buah mana yang paling kaya? Buah-buahan. Bukan. Musang King. Bukan. Musang King mahal kot sekarang RM30. Kau jangan Google. Tak. Okey, tangan aku kat sini. Buah kelapa. Bukan. Tak, aku nak pertahankan jawapan aku. Buah kelapa sebab dia boleh buat kaya. Itu logik lah. Jawapan dia buah serikaya lah. Aduh. Mana ada buah serikaya? Adalah. Ada. Sri Lanka ada lah. Okay. Jawapan buah serikaya tu. Dalam banyak-banyak kutu, kutu apa yang paling mengerikan? Kutu unggumu di pintu syurga. Pertumbuhan. Alah korang, kutukan. Dia ngerinya kutukan. Kita orang ni dalam macam hati batu. Alah, kita orang tak ada nak kena kutuk lah. Kenapa buku matematik selalu sibuk? Sebab dia banyak masalah. Ya betul tu. Aku nak bagi jawapan lain. Aku cikgu menek lah. Jawapan aku, sebab dia ada banyak jalan kerja. Betul juga tu. Ha, nampak. Kadang-kadang buku tu dia pura-pura busy kadang tu.